dekat WI. WI ada lah ni kelang fotografi. Bismillahirrahmanirrahim. Pada hari ini saya telah membuat satu laporan polis terhadap satu gambar yang telah dikeluarkan oleh seorang Facebooker yang menggunakan nama Harapan Rakyat, yang mana gambar tersebut merupakan gambar rumah dan juga kenderaan saya. Dalam gambar tersebut, segala tuduhan-tuduhan yang dibuat adalah tidak benar kerana yang menggunakan gambar ini, yang mengambil gambar ini adalah dia mengaku bahawasanya dia adalah Harapan Rakyat, dan saya merasakan apabila gambar ini dikeluarkan, diri, keluarga dan juga harta benda saya dalam keadaan terancang. Oleh yang demikian, saya berharap pihak berkuasa, terutamanya polis dan Malaysia dan juga pihak-pihak berkuasa yang berkenaan dapat membuat siasatan dan mengambil tindakan kepada Facebooker Harapan Rakyat, yang mana dipercayai saudara yang bernama Muhammad Azwan Abdul Rahim, yang telah mengaku beliau adalah antar orang yang memegang akaun Harapan Rakyat. Jadi telah setelah bukti ini dan laporan ini dibuat, saya berharap pihak berkuasa dapat mengambil tindakan sewajarnya bagi melindungi diri saya, keluarga dan juga harta benda, bukan sahaja kepada saya tetapi mungkin berlaku juga kepada orang lain. Itu tuduhan dia tu. Dalam tuduhan yang dibuat di dalam pendedahan ataupun gambar yang telah ditunjukkan ini, Facebook Harapan Rakyat menyatakan bahawasanya dia ada menulis kata-kata maaf gambar kurang cantik sebab guna handphone aja. Maknanya dia mengaku dia mengambil gambar ini. Ini adalah rumah Pas Beruk yang terletak di Putrajaya. Ketika ini kelihatan kereta personal dia maybe keluar, yang ada kereta Wish dan gah di hadapan rumah. Tuduhan-tuduhan ini sebenarnya adalah satu tuduhan liar dan tidak benar. Saya tidak ada kaitan langsung dengan apa yang dinyatakan dalam gambar dan juga pernyataan dalam Facebook ini. Ini yang dimaksudkan individu lain. Yang dimaksudkan, saya tidak ada kaitan dengan orang yang dimaksudkan di dalam gambar ini, dalam pernyataan yang dituduh ini. Tapi gambar ini adalah gambar rumah dan juga kereta saya. Bila abang tahu pasal ni? Saya dapat tahu gambar ini dikeluarkan apabila sahabat-sahabat Facebooker yang lain memberitahu pada lebih kurang antara jam pada 25 hari bulan, antara jam 9 hingga pukul 11 pagi pada 25 hari bulan, bagi tahu bahasanya gambar rumah saya telah keluar dan menyatakan gambar tersebut adalah gambar rumah Pas Beruk. Jadi apa-apa macam tu apa? Setakat ini, selepas gambar ini keluar, 2 hari selepas gambar ini dikeluarkan, selepas 2 hari gambar ini dikeluarkan, terdapat keluarga saya ada memberitahu terdapat 2 orang yang tidak dikenali yang mencurigakan berhenti di depan rumah dan mengeluarkan kamera dan telah menangkap gambar, mengambil gambar rumah rumah saya yang viewnya lebih kurang sama. Bermakna mungkin ada gambar-gambar lain selain daripada gambar yang diambil dengan handphone ini. Dan selepas pada itu,
setelah saya beberapa hari selepas kejadian gambar ini juga, kereta saya yang terpapar dalam gambar ini, setelah saya parking di Alamanda, cermin kereta tersebut telah pecah. Saya tidak bermakna, tidak menuduh yang membuat kereta, cermin kereta ini pecah ini bukan daripada di sini, tapi ekoran daripada itu. Saya merasakan harta benda saya terancam akibat daripada gambar telah digunakan. Cik Samsul, adakah Cik Samsul fikirkan bahawa ini ada merupakan salah identiti? Saya yakin bahawasanya apa yang dikeluarkan ataupun yang dipaparkan dalam Facebook ini pasti bukan disebabkan oleh gambar ataupun disebabkan oleh masalah-masalah lain. Ini mungkin disebabkan oleh silap faham ataupun kesilapan identiti ataupun profil yang digunakan oleh orang lain. Jadi Encik tahu siapa bas beruk yang dimasuk ni? Ada salah arti dengan Encik? Saya tidak tahu. Encik, memang kenalah orang Harapan Rakyat itu, Encik? Harapan Rakyat itu pun saya tidak kenal, tetapi setelah saya melihat dalam satu YouTube, dalam satu YouTube yang dikeluarkan oleh TV Selangor, saudara Azwan bin Abdul Rahim Abdul Rahman ini telah mengaku bahawa dia adalah pemegang akaun Harapan Rakyat. Dan saya yakin bahawasanya dia yang memegang akaun tersebut, tapi kita berharap pihak berkuasa dapat menyiasat dengan lebih teliti lah. Cermin tu cermin depan ke tepi ke? Cermin depan. Cermin depan kereta. Selepas beberapa hari gambar ini dikeluarkan oleh Harapan Rakyat dalam Facebook Harapan Rakyat, kereta saya didapati cermin hadapan kereta dipecahkan semasa saya parking di Alamanda. Saya tidak bermaksud Harapan Rakyat yang membuat perkara ini, tetapi ekoran daripada keluarnya gambar kenderaan dan rumah saya boleh jadi kemungkinannya disebabkan oleh hasil daripada pendedahan kereta dan juga rumah saya di Putrajaya.